Hai penonton semua, saya Najib dari Scope dan kini kami berada di pameran Computex Taiwan 2016. Di sebelah saya ini ialah laptop penyejukan cecair terbaru daripada Asus, ROG GX800 yang kini dilengkapi dua kad grafik Nvidia. Laptop Asus ROG GX800 paling berkuasa di dunia masa kini. Sama seperti GX700 sebelum ini, ia dilengkapi sistem penyejukan cecair, tapi kami diberitahu sistem terma ini telah dikemas kini dengan prestasi yang lebih baik. Di bahagian grafik, ia dilengkapi bukan satu tetapi dua kad grafik Nvidia yang dimuatkan sehingga 16GB GDDR5 RAM dalam mod SLI, dan ia boleh di-overclock untuk memberi prestasi yang berganda. Di dalamnya, ia dimuatkan dengan CPU Intel Core i7 dengan kelajuan mencecah 4.4 GHz dan ia boleh dipasang dengan RAM sehingga 64GB. Paparannya berukuran 18 inci dalam pilihan antara HD penuh ataupun 4K. Perkara baru lain dalam laptop ini ialah papan kekunci mekanikalnya yang menggunakan teknologi MagTag yang mempunyai lampu RGB di belakang. Sama seperti sebelum ini, laptop ini seberat 57kg untuk laptop sahaja dan tambahan 4.8kg untuk dock penyejukan cecairnya. Jadi, inilah dia laptop terbaru daripada Asus yang dilengkapi sistem penyejukan cecair dan dua kad grafik Nvidia. Saya Najib dari Scope dan teruskan mengikuti kami untuk lebih banyak berita terkini.